Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Hari ini kita akan sama-sama berbincang mengenai peta konsep bagi bab 1 indeks. Jika kita perhatikan pada peta konsep yang dipaparkan di sini, kita dapati terdapat tujuh perkara yang perlu kita fokus dan kita bincangkan. Kita fokuskan dulu kepada yang pertama iaitu pengenalan kepada indeks. Seperti yang kita sedia maklum, indeks ditulis dalam bentuk A kuasa N di mana A dikenali sebagai asas dan N dikenali sebagai indeks. Sekarang kita cuba perhatikan beberapa contoh yang diberikan di sini. 5 kuasa 3. Eh, disebut 5 kuasa 3. Jangan sebut 5, 3. 5 kuasa 3. Bermaksud 5 adalah asas, 3 adalah indeks. Negatif empat kuasa tujuh. Negatif empat adalah asas. Tujuh adalah indeks. Seterusnya, jika diberi uh, nombor huruf kepada kita iaitu M kuasa enam. Bermaksud M ini adalah asas. Enam ini adalah indeks. Begitu juga jika diberi dalam bentuk pecahan. Eh. Negatif tiga per tujuh. Kita akan letakkan kurungan. Okay. Ini adalah asas dan empat ini adalah indeks. Jika kita perhatikan di sini m kuasa 3 darab dengan m kuasa 4 kedua-dua ini dikenali sebagai asas yang sama eh, asas yang sama Berikutnya adalah m kuasa 4 darab dengan n kuasa 5 kita dapati bahawa ini asas dia adalah m dan yang satu lagi adalah asasnya adalah n kedua-dua ini kita katakan sebagai asas yang tidak sama Seterusnya 2n kuasa 5 Darab dengan 3M, darab dengan 1 per 4 N kuasa 2. 2, 3 dan 1 per 4 ini kita panggil sebagai perkali. ya, eh? Perkali. N ini adalah N kuasa 5, N adalah asas, 5 adalah indeks M. M bermaksud M adalah asas. Kuasanya ada tak ada? Ha? Ada iaitu 1. Dan akhir sekali N kuasa 2 bermaksud N adalah asas, 2 adalah indeks. Dan bagi kes ini n dengan n ini adalah uh, mempunyai asas yang sama boleh diselesaikan manakala m ini adalah asas yang berbeza Sekarang kita perhatikan pula apa pula yang dimasukkan dengan a kuasa n Bagi memahami dengan lebih lanjut kita lihat contoh yang diberikan di sini 4 kuasa 2 bermaksud 4 darab 4 berulang 2 kali mengikut nilai indeks iaitu 2. Jadi bermaksud jika 4 kuasa 2 bermaksud nilai indeks sama dengan bilangan kali 4 eh, dalam kes ni 4 didarab secara berulang. Sekiranya 4 kuasa 3 nilai indeks adalah 3 bermaksud 4 ini berulang 3 kali. Kita lihat contoh yang seterusnya iaitu tuliskan pendaraban berulang berikut dalam bentuk indeks a kuasa n. Jika tadi kita telah menyatakan bahawa a kuasa n bermaksud a akan didarabkan dengan n faktor. Sekarang ini kita akan cuba lakukan operasi yang sebaliknya iaitu jika diberi kepada kita bilangan nombor ataupun huruf kita tuliskan dalam bentuk indeks. Yang pertama kita perhatikan 5 darab 5 darab 5 darab 5 darab 5 darab lima berulang sebanyak 6 kali. Jadi bermaksud kita akan tulis 5 kuasa 6. B. 0.3 ini berulang sebanyak 4 kali. Jadi kita akan tulis 0.3 kuasa 4. Eh, kuasa 4. Seterusnya C. Negatif 2. Negatif 2 darab dengan negatif 2. Berulang 3 kali, ha, dalam kes ini, negatif kita mesti meletakkan kurungan. Eh, Negatif 2 kuasa 3. Begitu juga yang soalan seterusnya iaitu 1 per 4 darab dengan 1 per 4, darab 1 per 4, darab 1 per 4, darab 1 per 4, 5 kali berulang. Jadi kita akan tandakan dengan kuasa 5 tetapi untuk pecahan mesti kita letakkan tanda kurungan. Sekiranya huruf diberikan sama juga iaitu M berulang sebanyak tujuh kali bermaksud M kuasa tujuh. Begitu juga dengan N berulang lapan kali kita akan tuliskan N kuasa lapan. Bagaimanakah anda boleh menukar suatu nombor kepada nombor dalam bentuk indeks? Sekarang ni bagaimana kita nak menukar suatu nombor yang diberikan kepada kita kepada nombor dalam bentuk indeks? Bermaksud contoh di sini, Tuliskan 64 dalam bentuk indeks dengan menggunakan asas 2, 4 dan 8 bermaksud kita nak tulis 64 ini kepada 2 kuasa 6, kepada 4 kuasa 3, kepada 8 kuasa 2. So bagaimana kita nak menuliskan uh, perkara itu? Kita boleh menggunakan dua kaedah iaitu yang pertama adalah kaedah pembahagian berulang di mana dalam kes yang pertama sekiranya 64 itu kita nakkan asasnya adalah 2 jadi kita akan ambil 64 itu kita bahagi secara berulang dengan 2 okey kita bagi bahagi 64 bahagi 2 dapat 32 bahagi 2 dapat 16 bahagi 2 dapat 8 bahagi 2 8 bahagi 2 dapat 4 4 bahagi 2 dapat 2 2 bahagi 2 dapat 1 ha pembahagian diteruskan sehingga mendapat nilai 1 Seterusnya kita perhatikan ada berapa kali yang berulang. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Jadi bermaksud N sama dengan enam iaitu dua kuasa enam. Begitu juga dengan asas empat dan juga asas lapan. Kita bahagikan jika asas empat kita bahagikan dengan empat. Dan jika asas lapan kita bahagikan dengan lapan. Satu lagi kaedah yang boleh kita gunakan adalah kaedah pendarapan berulang jika tadi adalah pembahagian kali ini, kaedah yang kedua ini adalah kaedah pendarapan berulang, di mana kita akan tulis sekiranya kita nakkan asas 2, kita akan senaraikan 2 x 2 x 2 sehinggalah kita dapat jawapannya 64, dalam kes ini 2 x 2 dapat 4, x 2 dapat 8, 8 x 2 dapat 16 16 x 2 dapat 32, 32 dengan 2 dapat 64 jadi kita kirakan berapa kali dua itu berulang. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Jadi, hasilnya adalah dua kuasa enam. Begitu juga dengan sekiranya kita nakkan asalnya adalah empat. Kita akan letakkan empat. Kita darab empat dapat enam belas. Enam belas kita darab dengan empat dapat enam puluh empat. Berapa kali berulang? Satu, dua, tiga. Empat kuasa tiga. Dan akhir sekali, asas lapan kita akan letakkan 8 kali 8, kita dapat terus 64 jadi sama dengan 8 kuasa 2. Contoh 3 kita lihat sekiranya diberi dalam bentuk pecahan. 32 per dengan 3125 ini kita nak tukarkan kepada uh, dalam bentuk indeks dengan asasnya adalah 2 dan 5. Jadi dalam kes ini kita akan asingkan. Eh. 3 ini kita tahu kita nak dalam asasnya 2. 3125 ini kita akan jadikannya sebagai asas uh, indeks dalam asas 5. Jadi kita perhatikan di sini. 3 per 2 kita akan bahagi dengan 2. Ha, ini kaedah pembahagian berulang. Kita bahagi dengan 2. 16 bahagi 2, 8 bahagi 2, 4 bahagi 2, 2 bahagi 2, kita dapat 1. Jadi bermaksud ada lima kali yang berulang. Okey, lepas tu kita ambil pula 3125 ini bahagi dengan lima. Sebab kita nak asalnya adalah lima. Bahagi dengan lima, bahagi dengan lima, bahagi dengan lima. Kita akan dapat yang akhir sekali adalah satu. Dan kita perhatikan ada berapa kali lima berulang. Iaitu satu, dua, tiga, empat, lima. Jadi kita terus tulis dua per lima. Mesti ada kurungan kuasa lima. Ini adalah kaedah pembahagian berulang. Bagaimana dengan kaedah pendaraban? kita terus ambil 2 per 5. Eh, sebab dinyatakan di sini nakkan asas 2 per 5. Jadi kita letakkan 2 per 5 kali dengan 25. Kita dapat 4 per 25. Darabkan lagi dengan 25. 2 per 5. 8 per 1. 25. Darabkan lagi dengan 2 per 5. Kita akan dapat sama dengan 16 per 25. 6.25 dan akhir sekali kita darabkan lagi dengan 2 per 5 kita dapat 32 per, per dengan 3.125 jadi jawapan akhirnya adalah ada berapa kali yang berulang? 1, 2, 3, 4, 5 jadi 2 per 5 kuasa 5 Terusnya kita perhatikan bagaimana pula kita nak mendapat nilai bagi A kuasa N. Okay. Nilai A kuasa N boleh ditentukan dengan kaedah pendaraban berulang atau dengan menggunakan kalkulator saintifik. Bermaksud ada dua kaedah yang kita boleh gunakan iaitu pendaraban berulang ataupun dengan menggunakan kalkulator saintifik. Yang pertama kita tengok kaedah pendaraban berulang iaitu hitungkan nilai bagi nombor dalam bentuk indeks yang diberikan. 2 kuasa 5 bermaksud 2 darab 2 darab 2 darab 2 darab 2 bermaksud kita akan dapat 32. Begitu juga dengan 0.6 kuasa 3 bermaksud 0.6 darab dengan 0.6 kita dapat 0.36 kita darabkan dengan 0.6 kita dapat 0.216 jadi bermaksud 0.6 kuasa 3 adalah sama dengan 0.216 Seterusnya, jika kita menggunakan kalkulator, maksud dia kita akan menggunakan kalkulator, maksud dia kita 5 kuasa 4 ni bagaimana kita nak tekan ataupun kita nak guna butang apa untuk dapatkan nilainya. Eh, kita akan gunakan 5, kemudian kuasa 4 memang tidak ada eh, simbol kuasa 4 di situ. Eh. Tetapi kita boleh gunakan simbol anak panah yang menunjuk ke atas tu macam ni. So kita tekan ni dan juga kita tekan 4. Ini bermaksud 5 kuasa 4 dan kita tekan sama dengan kita akan dapat jawapan adalah 625. Begitu juga kiranya negatif, negatif ada kurungan, jadi kita kita perlu letakkan kurungan, kurungan dan tekan simbol negatif, kemudian tekan 7, tutup kurungan, kuasa 3 kita tekankan butang yang tunjuk anak panah ke atas itu. Dan kita tekan 3, kita dapat tekan sama dengan kita dapat jawapan adalah negatif 343. Jika pecahan pula bagaimana? Kita perhatikan. Okay, yang pertama sekali kita akan letakkan kurungan. Kemudian kita tekan 2. Kemudian untuk pecahan kita akan guna AB per C. Eh, AB per C adalah untuk per. Kemudian kita tekan 3. Tutup kurungan. Kuasa 4 kita tekan samakan dengan 3 kita dapat 16 per 81. Ha, seterusnya, kalau pecahannya adalah dalam bentuk nombor bercampur. Ha, macam mana nak buatnya? Kita akan tekan kurungan 1. Kemudian tengok ini, sini 1. 3 per 5, kita akan gunakan butang A, B per C. Tekan 3. Tekan sekali lagi A, B per C, kita tekan 5, tutup kurungan, kuasa 2, kita dapat tekan sama dengan, kita dapat 64 per 25. Dan akhir sekali, kalau uh, perpuluhan, kurungan, uh, sebab ada negatif, eh, negatif kita akan letak kurungan, Negatif, uh, tekan kurungan dulu, lepas tu negatif, 0.5, tutup kurungan, kuasa 6, kita akan dapat 0.015625. Seterusnya, kita akan tengok operasi pendarapan dalam indeks. Bagaimana kita nak uh, menyelesaikan operasi pendarapan bagi indeks. Kita perhatikan di sini, sekiranya A kuasa M darab dengan A kuasa N iaitu asas yang sama A dengan A, kita boleh dapat ringkaskan menjadi A kuasa, kuasanya kita tambahkan iaitu A kuasa M tambah N. Ini perhatikan di sini M dan ini adalah N, asas yang sama. Jadi kita terus ambil M tambah N. So macam mana kita nak buktikan benda ini adalah benar, kita perhatikan di sini ya. 2 kuasa 3 darab dengan 2 kuasa 4. Okey, cuba perhatikan. 2 kuasa 3 adalah 2 kali 2 kali 2. Bila kita darab pula dengan 2 kuasa 4 bermaksud 2 darab 2 darab 2 darab 2 ada 4 kali. Jadi bila kita gabungkan, kita bilang kita dapat ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bermaksud 2 kuasa 7. Jadi kesimpulannya daripada sini, kita dapati bahawa jika 2 kuasa 3 darab dengan 2 kuasa 4, asasnya sama iaitu 2 dengan 2, kuasanya kita boleh terus tambah. Itu 3 tambah 4, kita dapat 7. Eh, jadi sama dengan jawapannya adalah 2 kuasa 7. Begitulah juga dengan contoh yang kedua ini iaitu 3 kuasa 2 darab dengan 3 kuasa 3, 3 kali tiga. 3 kali 3 kali 3. Kita gabungkan, kita dapat 3 kuasa 5 iaitu kita tambahkan 2 dengan 3, kita dapat 3 kuasa 5. Seterusnya, bagi memahami dengan lebih lanjut, kita lihat contoh 6. Ringkaskan setiap berikut. Cuba perhatikan, 7 kuasa 2 darab dengan 7 kuasa 3. Apa yang berlaku adalah kuasanya kita tambah. Tapi syarat dia mestilah asas yang sama. Itu tujuh dengan tujuh. Jadi asas sama. Kita boleh tambahkan. Kita dapat dua kuasa dua tambah tiga. Kita dapat tujuh kuasa lima. Begitu juga dengan soalan B. Iaitu kosong perpuluhan dua. Kuasa dua. Darab dengan kosong perpuluhan dua. Kuasa empat. Kosong perpuluhan dua. Kuasa lima. Asas sama iaitu kosong perpuluhan dua. Jadi kita terus ambil kuasanya, kita tambahkan. 2 tambah 4 tambah 5, kita dapat 0.2 dar, uh, kuasa 11. Untuk C, kita perhatikan ada pekali di situ. Jadi bagaimana kita nak selesaikan? Kita akan asingkan terlebih dahulu pekali. Kita letakkan di tepi. 2 dengan 4 ni kita darab dan kita letakkan di tepi. Seterusnya, baki yang tinggal adalah 4 kuasa 2 dengan 4 kuasa 3. Ini kita selesaikan. Jadi kita tahu bahawa asas yang sama. Kita ambil kuasa dia, kita tambahkan. 2 kuasa 4 dapat 8k kuasa 2 tambah 3 kita dapat jawapannya adalah 8k kuasa 5. Soalan D pula cuba perhatikan 3m kuasa 4 darab dengan 1 per 2m kuasa 5 darab dengan 12m. Jadi kita perhatikan semuanya adalah uh, asas, yang, uh, asas yang sama iaitu m, m dan m. Boleh diselesaikan ya. Eh? Tetapi kita kena asingkan perkalinya iaitu 3, 1 per 6 dan juga 12 kita asingkan pada satu tempat di hadapan. Kemudian kita ambil M kuasa 6, M kuasa 5 dan ini M kalau tak tulis apa-apa bermaksud M kuasa 1. M kuasa 1. Jadi kita akan tambahkan kesemuanya M kuasa 4 tambah 5 tambah 1 dan di hadapan ni kita permudahkan dapat 6. Jawapan akhir adalah 6 kuasa 6m kuasa 10. Bagaimana pula kita nak permudahkan nombor atau sebutan algebra dalam bentuk indeks yang mempunyai asas yang berlainan. Kalau asas yang berlainan, macam mana kita nak selesaikan? Cuba kita perhatikan contoh tujuh. Ringkaskan setiap berikut. M kuasa 3 darab dengan N kuasa 2 darab dengan m kuasa 4 darab dengan n kuasa 5. Bermaksud di sini kita ada dua asas iaitu asas m dan juga asas n. Macam mana kita nak buat? Okey, bagi kalau kita jumpa soalan macam ni, apa yang kita akan buat adalah kita kumpulkan asas yang sama terlebih dahulu. Kita perhatikan m ada kawannya iaitu m juga iaitu m kuasa 3 darab dengan m kuasa 4. Seterusnya, kita kumpulkan pula n dengan n iaitu n kuasa 2 darab dengan n kuasa 5. Jadi seterusnya kita tambahkan kuasanya. Sebab asal dan sama kita boleh tambah terus. Jadi M kuasa 3 tambah 4. N kuasa 2 tambah 5. Jadi kita dapat M kuasa 7. N kuasa 7. Okey jawapan akhir kita tak boleh tinggal macam tu. Kita kena buang simbol uh, darab itu. Kita rapatkannya. Kita akan tulis M kuasa 7. N kuasa 7. Begitu juga dengan B ya eh. 0.3 kita ada 0.2 kita kumpulkan 0.3 dengan 0.3 2 0.2 dengan 0.2 kita akan dapat jawapannya adalah 0.3 kuasa 6 darab dengan 0.2 kuasa 7 Sekiranya ada 3 eh itu p kuasa 2 m kuasa 3 p kuasa 4 n kuasa 3 n kuasa 4, m kuasa 4 dan n kuasa 2 kita ada 3 eh. Tiga pun sama juga kita kumpulkan asas sama iaitu m n dan p. Kemudian kita permudahkan kita dapat m kuasa 7 n kuasa 5 p kuasa 6. Dan sekiranya ada pekali sama juga kita akan kumpulkan pekali pada di hadapan uh, penyelesaian kita tu kita keluarkan negatif m bermaksud negatif 1 2 bermaksud 2 3 3 1/4 1/4. Semua ini kita kumpulkan dalam satu kita permudahkan Kemudian kita uh, pilih M dengan M Tan N dengan N Kita permudahkan Kita dapat jawapan dia adalah Negatif 3 per 2 M kuasa 5 N kuasa 7 Seterusnya kita lihat uh, pula Bagaimana pembahagian dalam indeks eh? Pembahagian dalam indeks Pembahagian dalam bentuk indeks Kita akan dapat Hukumnya adalah A kuasa M Bila kita bahagi dengan A kuasa N iaitu asas yang sama kuasanya kita tolakkan okey kuasanya kita tolakkan di mana a kuasa m tolak n jadi untuk nak fahamkan kenapa berlaku sedemikian kita perhatikan contoh ini iaitu 4 kuasa 5 bahagi dengan 4 kuasa 2 4 kuasa 5 ini sebenarnya kita boleh tulis dalam bentuk pecahan iaitu 4/5 4 kuasa 5 per dengan 4 kuasa 2 4 kuasa 5 adalah 4 kali 4 kali 4 kali 4 ada 5 kali, 5 faktor. Dan 4 kuasa 2 bermaksud 2 faktor, 4 kali 4. Dan kita permudahkan atas dengan bawah, atas dengan bawah kita akan dapat 4 kali 4 kali 4 iaitu 3 faktor. Baki yang tertinggal iaitu 4 kuasa 3. Daripada sini kita dapat simpulkan bahawa bila bahagi, ok, uh, asas yang sama, kita akan terus ambil kuasanya, kita tolak, iaitu dalam kes ini 5 tolak dengan 2, kita akan dapat 3. Jadi jawapannya adalah 4 kuasa 3. Begitu juga dengan contoh yang kedua ini, iaitu 2 kuasa 6 bahagi dengan 2 kuasa 2. 2 kuasa 6 per dengan 2 kuasa 2. Ya. Bahagi itu kita boleh tulis dalam bentuk per. Jadi 2 kuasa 6 ada 6 faktor. 2 kuasa 2 ada 2 faktor. Kita permudahkan, eh, kita permudahkan 2 eh, dengan 2, baki yang tinggal ada 4 faktor, jadi akan jadi 2 kuasa 4. Jadi kesimpulannya kita dapati bahawa 2 kuasa 6 bahagi dengan 2 kuasa 2 adalah sama dengan 6 tolak dengan 2 sama dengan 2 kuasa 4. Seterusnya kita tengok contoh 8 ringkaskan step berikut 5 kuasa 4 bahagi dengan 5 kuasa 2 bermaksud bila bahagi asas yang sama kita gunakan hukum yang di atas ini kita tolakkan terus 5 kuasa 4 tolak 2 kita dapat 5 kuasa 2 Begitu juga dengan soalan B iaitu negatif -3 kuasa 4 bagi dengan negatif -3 kuasa 2 bahagi dengan negatif -3 Okay, cuba perhatikan di sini, jika tidak ada apa-apa di sini, pelajar-pelajar kena berhati-hati. Ia adalah kuasa 1, eh? bukan kuasa sifar. Ini adalah 1. Jadi, kita akan ambil asas yang sama semua. Kita akan ambil 4, tolak dengan 2, tolak dengan 1. Kita dapat sama dengan 1. Bila 1 jawapan akhirnya, kita akan kekalkan hanya tulis negatif 3 sahaja. Tak perlu lagi tulis kuasa 1. Untuk C pula, M kuasa 4 N kuasa 3 bahagi dengan M kuasa 2 N ha, Di sini pun sama dengan N kuasa 1 ha. Kemudian kita tengok M dengan M N dengan N okay? M sama dengan 4 tolak 2 N kuasa dia adalah kita ambil 3 tolak dengan 1 kita dapat M kuasa 2 N kuasa 2 Jawapannya adalah M kuasa 2 N kuasa 2 Seterusnya, kita tengok soalan D. Uh, ini ada pekali. Eh. Bila ada pekali, apa yang perlu kita lakukan? Kita pisahkan dulu. Eh. Pekali dengan pekali, kita uh, kumpulkan ya. Yeah. 25 per dengan 5. Kita letakkan di depan sekali. Okay, lepas itu, tepatkan X kuasa 2, Y kuasa 3, bahagi dengan Y kuasa 1, Y kuasa 1. Jadi, kita akan fokus pada X dulu. Disebabkan bahagi, kita tolak. Eh. Kuasa 2 tolak 1 y pula kuasa 3 bahagi juga kita tolak 1 jadi operasi kita bahagikan kita tolak kemudian 25 ini kita bahagi 5 kita dapat 5 jadi untuk yang tadi tu kita selesaikan kita dapat x kuasa 1 y kuasa 2 x kuasa 1 tak perlu tulis kuasa 1 kita just tulis x saja jadi jawapan akhir kita adalah 5 xy kuasa 2 seterusnya soalan 4 E 12 M kuasa 10 bahagi dengan 4 M kuasa 5 bahagi dengan M kuasa 2. Semuanya adalah asas yang sama iaitu M. Eh. Jadi kita boleh selesaikan. Kita pindahkan dulu uh, kuasa uh, perkali. Eh. Perkali iaitu 12 per dengan 4. Kemudian kita kumpulkan M. Kita nak buat satu-satu, nak buat sekaligus pun boleh. Kita nak buat dua-dua pun boleh juga. Eh. Dalam kes ini ditunjukkan kita buat dua dulu. 10 kita tolak dengan 5 dulu. Ha, M kuasa 2 ni kita uh, tinggalkan dulu. Kita dapat sama dengan 10 tolak 5 sama dengan 5. Jadi 12 bagi dengan 4 dapat 3. 3 M kuasa 5. Kemudian kita tolakkan dengan 2 ni. Eh, sebab bahagi lagi. Tolakkan kuasanya 5 tolak dengan 2. Kita dapat 3 M kuasa 3. Dan seterusnya soalan F. Negatif 16 p kuasa 8 bahagi dengan 2 p kuasa 5 bahagi dengan 4 p kuasa 2 eh sama juga dalam kes ini untuk selamat kita buat dua-dua eh contohnya 16 dengan uh, 2 p ni kita dua ni kita buat dulu kita kumpulkan dulu 4 p ni kita tinggalkan dulu eh so kita dah akan dapat negatif -16 per dengan 2 p kuasa 8 bahagi dengan p kuasa 2 uh, p kuasa 5 kita permudahkan negatif 16 bahagi dengan 2 kita dapat negatif 8. P 8 tolak dengan 5. So kita akan dapat negatif 8 P kuasa 3. Selepas itu kita lihat ini bahagi dengan 4 P kuasa 2. Kita permudahkan pula. Eh, kita ambil pekali dengan perkali iaitu negatif 8 per dengan 4. Dan P kuasa 3 bahagi dengan P kuasa 2 bermaksud Kuasa 3 tolak dengan 2. Jadi, akan dapat jawapannya. Okey, 8 per dengan 4. Kita dapat sama dengan 2. Itu negatif 2. Negatif 2, P kuasa 1. Dan, sekiranya P kuasa 1. Jawapan akhir mesti P sahaja. Eh? Jika awak tulis P kuasa 1, kemungkinan besar awak akan hilang markah. Jadi, tolong perhati-hati di situ. Seterusnya, kita akan tengok uh, Bahagian yang seterusnya iaitu kuasa dalam indeks. Bagaimana kita nak selesaikan pula untuk kuasa eh, yang dalam indeks ni. Kita perhatikan di sini sekiranya A kuasa M, kuasa N kita akan dapat sama dengan A kuasa M darab N. Apa itu? Iaitu kuasa dia kalau kuasa dan kuasa sekali lagi. Kuasa itu kita darabkan. Bagi memudahkan pemahaman kita, kita tengok contoh di sini. ya. Eh. 3 kuasa 2 kuasa 4 bermaksud 3 kuasa 2 ni ada 4 kali. Eh, 4 kali iaitu 3 kuasa 2, 3 kuasa 2, 3 kuasa 2 dan 3 kuasa 2. Sebab 3 kuasa 2 kuasa 4 ada 4 kali 3 kuasa 2. Jadi kita dah faham bahawa kalau darab kita akan tambahkan Uh, kuasanya. Eh? Jadi kita akan tambah 2, tambah 2, tambah 2, tambah 2. Kita akan dapat eh? sama dengan kalau ikut di sini. Ia ada dua ni ada empat kali. Jadi dua ni ada empat kali ni bermaksud dua kuasa tiga uh, kuasa 8 lah. Kan? Jadi bermaksud tiga kuasa dua kuasa empat adalah sama dengan tiga kuasa dua darab dengan empat iaitu tiga kuasa lapan. Jadi kita tengok contoh sembilan. Perhatikan contoh sembilan. Uh, permudahkan setiap yang berikut. Tiga kuasa empat kuasa dua. Ya. Kita tengok di sini bermaksud 4 ini kita darabkan dengan 2. Ha, kita dapat 8. H kuasa 3 kuasa 10. 3 kali 10 H kuasa 30. C negatif Y 6 kuasa 3. Ha, kuasa 6 darab dengan 3 jadi kita akan dapat negatif Y kuasa 18. Seterusnya kita nak tengok sama ada uh, benar, uh, kenyataan ini benar atau, ataupun palsu. Kita perhatikan yang pertama Uh, 4 kuasa 2 kuasa 3 ini sebelah kiri dan ini sebelah kanan kita tengok sebelah kiri dulu uh, kuasa 2 kuasa 3 2 darab 3 sama dengan 4 kuasa 6 sebelah kanan 4 kuasa 3 kuasa 2 bermaksud 3 darab dengan 2 kita dapat 4 kuasa 6 juga jadi ianya sama kiri dan kanan jadi kesimpulannya pernyataan ini adalah benar eh adalah benar sebab sebelah kanan dan juga sebelah kiri dapat hasil yang sama seterusnya soalan B 2 kuasa 3 kuasa 4 adakah sama dengan 2 kuasa 2 kuasa 6? Sama juga kita akan buat, uh, bermaksud sebelah kiri kita akan dapat 3 kali 4. Sama dengan 2 kuasa 12. Seterusnya adalah uh, 2 kuasa 6 kita darabkan juga 2 kali 6. Kita dapat 2 kuasa 12. Jadi sebelah kanan dan sebelah kiri adalah sama. Jadi jawapannya... Sebelah kiri dan juga sebelah kanan adalah sama. Jadi, kenyataannya adalah benar. Ya. Kenyataan itu adalah benar. Seterusnya, kita perhatikan soalan C. 3 kuasa 2, kuasa 6. Adakah sama dengan 27 kuasa 2, kuasa 4? Jadi, kita perhatikan. Sebelah kiri, 3 kuasa 2, kuasa 6. Kita akan darab. 2 darab dengan 6, kita dapat 3 kuasa 12. Ha, sebelah kanan kiri, kita dapat 3 kuasa 12. Sebelah kanan, kita perhatikan 27 kuasa kuasa 2 kuasa 4. 27 ini kita boleh tukar kepada 3 kuasa 3. 3 kuasa 3 dalam ini ada kuasa 2 kita darabkan dengan 2. Kita darabkan semula lagi sekali lagi dengan 4. Jadi kita akan dapat 3 ke 2 6 6 darab 4 sama dengan 3 kuasa 24. Jadi kita perhatikan bahawa sebelah kanan dan sebelah kiri adalah tidak sama. Jadi pernyataan itu adalah tidak benar. Eh? Palsu. Eh? palsu terus ya bagaimana kita nak menggunakan hukum-hukum indeks yang telah kita belajar sebelum ini dalam kes yang melibatkan pendaraban dan pembahagian. Kita tengok yang pertama, sekiranya kita ada a kuasa m darab a b kuasa n kita kuasakan dengan q, apa yang berlaku adalah q ini akan masuk eh, ke dalam ini ya eh, dengan mana dia akan mendarab. Operasi yang berlaku adalah berlaku pendaraban eh. di antara q dengan m iaitu mq dan N juga akan darab dengan Q. So, H ini akan jadi A kuasa M kuasa N kalau kuasa Q bermaksud A kuasa MQ B kuasa NQ. Selanjutnya kalau pembahagian, pembahagian juga ada kuasa dekat luar bermaksud kuasa itu juga akan masuk dan akan darab dengan kuasa yang di dalam itu. Iaitu A kuasa MQ bahagi dengan B kuasa dengan NQ. Ataupun dalam bentuk pecahan yang kita tuliskan di sini. A kuasa M per dengan B kuasa N. Kuasa Q bermaksud Q ini akan darab dengan M, darab dengan N. Akan jadi A kuasa MQ per dengan B kuasa NQ. Bagi memudahkan penerangan tadi, kita lihat contoh 10. 7 kuasa 3 darab dengan 5 kuasa 4 kuasa 3. Kita perhatikan di sini, 7 dengan 5 ini asas tidak sama. Kita tak boleh selesaikan. Okay? Tetapi kita lihat di luar ni ada kuasa 3 sekali lagi. Ya. Eh? Kuasa 3 ini akan darab dengan kuasa 3 yang berada pada 7 dan juga kuasa 4 yang berada pada 5. So, akan menjadi 7 kuasa 3 darab 3 darab dengan 5 kuasa 4 darab 3. Kita akan dapat 7 kuasa 9 darab dengan 5 kuasa 12. Dan akhirnya, pelajar-pelajar semua, kita tak boleh darabkan terus. Eh? 7 kuasa 9 tambah dengan 12. Tak boleh. Kenapa? Kerana ini adalah asas berbeza iaitu 7 dan juga 5. Jadi jawapannya kita akan uh, tinggal di situ saja. Eh? Kita akan kekalkan 7 kuasa 9 darab dengan 5 kuasa 12. Selanjutnya kita tengok soalan B. Eh? Ha, kali ini ada 3 kuasa. Iaitu 2 kuasa 4 darab dengan 5 kuasa 3 darab dengan 11 kuasa 2 kuasa 5. 5 ini akan darab dengan 4, darab dengan 3, darab dengan 2. Akan menjadi 2 kuasa 4 darab 5, darab dengan 5 kuasa 3 kali 5, darab dengan 11, 2, darab 5. Dan akhir sekali jawapan adalah 2 kuasa 20, 5 kuasa 15 darab dengan 11 kali dengan 11 kuasa 10. Ah ha, dalam kes ni kita tak boleh buanglah bahagi ni eh darab ni. Darab ni kekalkan. Tetapi kalau dalam bentuk huruf kita perhatikan di sini P, Q kuasa 2 Q kuasa 3 dan R. R ini bermaksud R kuasa 1. Ingat eh kalau R sahaja bermaksud R kuasa 1 dikuasakan dengan 4 sekali lagi. Jadi apa yang berlaku? 4 ini akan darab dengan 2 darab dengan 3 dan darab dengan 1. Ah ha? 2 darab 4, 3 darab 4, 1 darab 4. Dan jawapan akhir adalah p kuasa 8 q kuasa 12 r kuasa 4. Cuba perhatikan bila huruf kita tidak perlu letakkan simbol ataupun tanda darab ha? berbanding dengan nombor perlu kita letakkan darab. Akhir sekali kita tengok soalan D. 5m kuasa 4n kuasa 3 kuasa 2. Ha, di sini adalah di mana selalu berlaku kesilapan oleh pelajar-pelajar. Jadi pelajar-pelajar diminta peritumpuan tumpuan pada contoh ini. Okey, pelajar-pelajar akan faham bahawa 5 4 ini akan darab dengan 2. 3 juga akan darab dengan 2. Tetapi, ramai pelajar yang lupa 5 ini juga akan darab dengan 2. Iaitu kuasa satunya. 5 ini adalah kuasa 1. Dan 2 ini akan darab dengan 1 itu akan menjadi 5 kuasa 2. Ha, ini kesalahan yang selalu dilakukan oleh pelajar. Jadi pelajar-pelajar sila beri, beri, perhatian sepenuhnya eh, sepenuhnya pada soalan ini. Jadi M kuasa 4 kali 2 dan N kuasa 3 kali dengan 2. Yang ini tak ada masalah lah. So kita akan dapat jawapan dia 25. M kuasa 8, N kuasa 6. Jadi cikgu berharap pelajar-pelajar eh, tolong perhatikan betul-betul. Sekiranya kes macam ni jangan tinggalkan 5 ini. Seterusnya kalau soalan pecahan, pecahan pun sama juga kita perhatikan 2 kuasa 5 per dengan 3 kuasa 2 kuasa 4. Kuasa 4 ini akan darab dengan 5 dan akan darab dengan 2. Ah, ha, dia akan darab dengan 5 saja, darab juga dengan 2 di bawah ni. So akan jadi 2 kuasa 5 darab 4 3 2 uh, kuasa 2 darab 4. Jadi kita akan dapat jawapan akhir adalah 3 kuasa 20 per dengan 3 kuasa 8. Seterusnya F. Ha, beza F dengan E adalah kita ada perkali, kita ada huruf. Okay. Kita kita perhatikan 2x kuasa 3 per dengan 3y kuasa 7 kuasa 4. Apa yang perlu kita buat? Ha, yang ni pun sama macam kes yang tadi. Kita perhatikan betul. 4 ini akan darab dengan 3 dan 4 juga akan darab dengan kuasa 1 pada 2 ini. So, 2 ini akan jadi 2 kuasa 4. X akan jadi 3 kali 4. Begitu juga dengan 3 kuasa ni akan 3 kuasa 1. 3 eh. kuasa 1 ni akan didarab dengan 4 juga. Eh. Jadi 3 kuasa 4. Kemudian Y kuasa 7 ini sudah semestinya darab dengan 4. Ha. Ini pun sama kesalahan yang sering dilakukan. Pelajar tertinggal 2 dengan 3 ini. Eh. Harapan cikgu pelajar-pelajar tidak melakukan kesilapan seperti itu. Last sekali kita dapat 16 X kuasa 12. Per dengan 8.1Y kuasa 28. Seterusnya soalan H. Soalan ini lagi mencabar. Sebab dia ada banyak lagi penyelesaian dia. Kita cuba perhatikan. Kita perlu buat satu demi satu. Insya Allah kita akan dapat mengurangkan risiko kesalahan. Cuba perhatikan 2X kuasa 3. Y kuasa 4, kuasa 4. Jadi kita akan darabkan. Jadi ingat 2 ini kuasa 1. Akan jadi 2 kuasa 4, X 3 darab dengan 4, Y kuasa 4 darab 4. Okay, itu yang pertama. Seterusnya, kita tengok di sini, 3 ha, pun sama, 3 adalah kuasa 1. Perhatikan, jadi 3 kita akan darab dengan 3 di sini. Kita akan dapat 3 kuasa 3, X 1 darab dengan 3. Ha, ingat, X kalau tak ada apa-apa bermaksud X kuasa 1. Darabkan dengan 3 di sini dan Y 2 darab dengan 3. Di bawah ni tidak apa, tidak ada apa kurungan di situ. Kita kekalkan. Dan seterusnya kita dapat 16 X kuasa 12 Y kuasa 16 darab dengan 27 X kuasa 3 Y kuasa 6 per dengan 36 X kuasa 10 Y kuasa 12. Okey, pelajar-pelajar minta bertenang. Okey, jangan kita uh, rasa cemas. Kita kumpulkan keluarkan pekali iaitu 16, 27 dan 36 kita letakkan satu tempat itu kita kurungkan di sini letakkan dalam satu kurungan iaitu 16 darab dengan 27 bahagi dengan 36 kemudian kita ambil x x 12 darab bermaksud kita tambahkan dengan 3 kemudian di bawah ni bahagi kita tolakkan dengan 10 ya macam tu eh seterusnya y pula y pula kita tengok 16 darab kita akan tol kita akan tambah dan kemudian bahagi dengan y Kuasa 12, kita akan tolakkan 12. Jadi, kita permudahkan ini semua, kita dapat 12. Jadi, X kuasa 5 dan Y kuasa 10. Eh, jadi, untuk menyelesaikan soalan yang mencabar macam ni kita perlukan ruangan yang selesa. Jangan terlalu uh, sempit sem, uh, apa, ruangan itu. InsyaAllah, bila kita tulis satu per satu, kita akan dapat buat dengan baik dan mengurangkan kesilapan. Seterusnya, kita perhatikan kepada indeks sifar. Apakah yang dimaksudkan dengan indeks sifar ini? Kita perhatikan A kuasa sifar sama dengan 1. Bagaimana boleh kita dapat A kuasa sifar sama dengan 1? Okay, A kuasa sifar sama dengan 1 bermaksud A ini boleh sebarang nombor kecuali sifar ataupun nombor. Bila kuasa dengan sifar, kita akan dapat satu. Jadi macam mana kita dapat penyelesaian macam tu? Kita perhatikan kepada contoh yang diberikan. 2 kuasa 3 bahagi dengan 2 kuasa 3. kita perhatikan, ini adalah operasi bahagi. Bila bahagi bermaksud kita akan tolakkan kuasanya. Kita tahu bahawa 2 dengan 2 ni asas yang sama. Kita ambil kuasanya, kita tolakkan. Okay, tiga 3 tolak 3, kita dapat 2 kuasa sifar. Okay, ini kita dah bincangkan sebelum ni. Dalam masa sama, 2 kuasa 3 bahagi 2 kuasa 3 ini sebenarnya kita boleh tulis dalam bentuk pecahan iaitu 2 kuasa 3 iaitu 2 darab 2 darab 2 per dengan 2 kuasa 3 juga kita buat 2 darab 2 darab 2 dan kita permudahkan kita akan dapat 1. Dan cuba perhatikan kedua-dua ini adalah sama. Kedua-dua ini adalah benda yang sama. Jadi kesimpulan yang kita dapat di sini adalah 2 kuasa sifar adalah sama dengan 1. Okey, kita cuba perhatikan pula sekiranya huruf. M kuasa 5 bahagi dengan M kuasa 5. Bahagi, okey, kita akan tolakkan kuasanya. Iaitu M kuasa 5 tolak 5 sama dengan M kuasa kosong. Eh, M kuasa sifar, minta maaf. Eh? M kuasa sifar. Kita kena sebut sifar. Seterusnya, kita tengok M kuasa 5 Bahagi dengan M kuasa lima ini sebenarnya kita juga boleh tulis dalam bentuk pecahan. Iaitu M kuasa lima ada 5 kali. Dan M per dengan M kuasa lima juga ada 5 kali. Kita permudahkan juga kita dapat sama dengan 1. Jadi kesimpulan yang kita dapat adalah M kuasa sifar sama dengan 1. Jadi kita seterusnya kita akan pergi kepada indeks negatif. Sekiranya kita perhatikan di sini, A kuasa dengan negatif. Contoh di sini adalah A kuasa negatif N. Kita akan dapat sama dengan 1 per A kuasa N. Bermaksud negatif ini akan menyebabkan akan jadi 1 per. 1 per dan kita akan dapat A kuasa N semula. Ha, dengan syarat A tidak boleh sama dengan sifar. Bagi uh, memahami apa yang dimasukkan kepada hukum ini, kita perhatikan pembuktiannya di sini. Ya. Kita cuba perhatikan. 2 kuasa 3 bahagi dengan 2 kuasa 5. Okay, sama macam tadi. Bila bahagi bermaksud kita akan tolakkan kuasanya iaitu 2 kuasa 3 tolak dengan 5 kita dapat 2 kuasa negatif 2. Okay. Seterusnya, 2 kuasa 3 juga bila bahagi bermaksud kita boleh tulis dalam bentuk per, pecahan. Okey, 2 kuasa 3 di atas, 2 kuasa 5 di bawah. Kita permudahkan, kita ada baki lagi iaitu 1 per 2 kali 2 ataupun 1 per 2 kuasa 2. Dan kita tahu, perkara ini adalah benda yang sama iaitu ini dengan ini adalah sama. Jadi kesimpulan yang kita dapat di sini adalah 2 kuasa negatif 2 adalah sama dengan 1 per 2 kuasa 2. Begitu juga dengan contoh yang kedua ini iaitu M kuasa 2 bahagi dengan M kuasa 5. Kita gunakan hukum yang kedua iaitu kita akan tolakkan kuasa dia iaitu 2 tolak 5 kita dapat M kuasa negatif 3. Dan M kuasa 2 bahagi dengan M kuasa 5 ini juga kita boleh tuliskan dalam bentuk pecahan iaitu M kuasa 2 M kali M per dengan M kali M kali M ada 5 kali di sini kita permudahkan kita dapat 1 per M kuasa 3. Jadi kesimpulan yang kita dapat adalah M kuasa negatif 3 adalah sama dengan 1 per M kuasa 3. Iaitu sekali lagi kita tengok di sini negatif 2 negatif, uh, 2 kuasa negatif 2 adalah sama dengan 1 per 2 kuasa 2 dan M kuasa negatif 3 adalah sama dengan 1 per M kuasa 3. Seterusnya, kita cuba tengok contoh 11. Nyatakan setiap sebutan berikut dalam bentuk indeks positif. Yang pertama kita perhatikan, okay, kita tengok pada penyelesaian terus. A kuasa negatif 2, jadi kita akan dapat sama dengan 1 per A kuasa 2. Kita perhatikan, sudah tidak ada tanda negatif di situ. Eh? B, X kuasa negatif 4 sama dengan 1 per X kuasa 4. C, sekiranya 1 per 8 kuasa negatif 5, kita perhatikan di sini. 1 per A kuasa negatif N adalah sama dengan A kuasa N. Jadi kita akan dapat bila 1 per dengan bawah ni, yang bawah ni ada kuasa negatif sekali lagi. Jadi kita akan dapat 8 kuasa 5. Begitu juga dengan D, 1 per Y kuasa negatif 9. Eh, kita akan dapat jawapannya adalah Y kuasa 9. Seterusnya, E. 2M kuasa negatif 3, kita perhatikan di sini, kenapa 2 tidak berada di bawah? Hanya M saja yang berada di bawah. Ini kerana 2 adalah kuasa 1. 2 kuasa 1 bermaksud 2, hanya M saja yang kuasa negatif 3. Jadi, M akan jadi 1 per M kuasa 3 dan bila kita cantumkan, kita akan dapat 2 per M kuasa 3. F, kita tengok F, 3 per 5 N kuasa negatif 8. Kita perhatikan 3 per 5 juga tidak berlaku perubahan kerana 3 per 5 ini adalah kuasa 1. Yang negatif 8 hanyalah pada N sahaja. Jadi N ini kita akan tukar kepada sama dengan 1 per N kuasa 8. Jadi jawapan akhir kita akan dapat 3 per 5 N kuasa 8. Tidak ada lagi negatif. Selanjutnya soalan G, jika pecahan, eh, kita pecahan, kita perhatikan. 2 per 3 kuasa negatif 10. Ha, kita boleh rujuk pada sini. Bila kuasa negatif, kita akan dapat positif di mana dengan kita kita tukarkan pecahan tu Akan menjadi 2 per 3 akan menjadi 3 per 2. Kita sonsangkan dan 10 ini sudah tidak ada negatif. Eh? Jadi, 2 per 3 kuasa negatif 10 adalah sama dengan 3 per 2 kuasa 10. Dan H juga X per 7 kuasa negatif 7 ini juga kita tukarkan Y per X. Eh? Daripada X per Y, kita tukarkan Y per X dan kuasanya adalah 7. Seterusnya, kita akan bergerak ke indeks pecahan. Kita akan melihat pula bagaimana indeks yang melibatkan pecahan. Hukum indeks bagi pecahan adalah punca kuasa N bagi A adalah sama dengan A kuasa 1 per N. Bermaksud kalau A kuasa dengan pecahan. A kuasa dengan pecahan bermaksud 1 per N. Bermaksud kita akan dapat punca kuasa N bagi A dengan keadaan A tidak boleh sama dengan sifar. Lah. Okey, jadi untuk uh, memahami dengan lebih lanjut apa yang dimaksudkan dinyatakan di sini, kita perhatikan pada contoh di sini. Di tingkatan 1, kita telah membelajar tentang kuasa dua dan punca kuasa dua, serta kuasa tiga dan punca kuasa tiga. Jadi daripada sini, kita cuba perhatikan contoh yang diberi di sini. X kuasa dua sama dengan sembilan. Kita nak dapatkan X kita perhatikan X ini ada kuasa 2. Jadi, untuk nak matikan, ha, eh, kita matikan kuasa 2 itu, kita akan uh, masukkan, uh, gunakan punca kuasa 2. Bila kita letakkan di sini, kita juga letakkan belah sini. Cuba perhatikan 9 ini. 9 ini adalah 3 kuasa 2. Kita punca kuasa 2, bagi 3 kuasa 2, kita dapati kuasa 2 dengan punca 2. Punca kuasa 2 ini akan hilang. Dan kita akan dapat jawapan dia adalah X sama dengan 3. Jadi punca kuasa 2 digunakan untuk penghapusan kuasa 2. Begitu juga dengan X kuasa 3 sama dengan 64. Bagaimana kita dapatkan X sama dengan 4? Cara dia adalah kita akan ha, gunakan punca kuasa 3 digunakan untuk penghapusan kuasa 3. Jadi kita masukkan di sini, kita masukkan di sini, kita akan dapat X sama dengan 4. Jadi, tahukah anda nilai bagi X dalam contoh A dan B di atas boleh ditentukan dengan indeks yang dikuasakan dengan nilai salingannya? Apa yang dimaksudkan dengan salingan? Salingan adalah songsangan. Cuba perhatikan soalan A. X kuasa 2 ini sebenarnya kita boleh darabkan dengan kuasa 1 per 2. Okay? Kuasa itu kita darabkan dengan 1 per 2. Ini eh, salingan bagi 2 adalah 1 per 2. Jadi, Dua ini kita akan uh, darabkan dengan satu per dua, akan hilanglah jadi satu. Bila kita darabkan dengan satu per dua di sini, kuasanya kita darabkan dan kuasa di sini juga kita kemudian darabkan. So, apa yang berlaku adalah kita akan dapat X kuasa satu, yang ini pun kita pemudahkan dapat tiga kuasa satu, jadi X sama dengan tiga. Begitu juga dengan X kuasa tiga sama dengan 64. Bagi X kuasa tiga, salingan bagi Kuasa 3 adalah, bagi 3 adalah 1 per 3. Jadi, kuasa 3 ini kita darapkan dengan 1 per 3. Kita akan dapat jawapannya X sama dengan 4. Jadi, daripada dua penyelesaian bagi menentukan nilai X pada contoh di atas, didapati bahawa punca kuasa 2 bagi X adalah sama dengan X kuasa 1 per 2. Dan punca kuasa 3 bagi X adalah sama dengan X kuasa 1 per 3 yang tu kita kena ingat. Eh? Jadi untuk uh, memahami dengan lebih lanjut, kita perhatikan contoh 12. Kita perhatikan. Tukarkan setiap sebutan berikut kepada bentuk A kuasa 1 per N. Jadi yang pertama kita tengok kuasa 2, punca kuasa 2 bagi 36. Jadi akan dapat sama dengan 36 kuasa 1 per 2. Punca kuasa 3 bagi negatif 27, kita akan dapat negatif 27, kuasa 1 per 3. Tapi ingat, bila negatif, kita kena letakkan kurungan. Punca kuasa 5 bagi M sama dengan M sama dengan M kuasa 1 per M. Minta maaf. Punca kuasa 5M sama dengan M kuasa 1 per 5. D. Punca kuasa 7N adalah sama dengan N kuasa 1 per 7. Seterusnya, kita boleh tukarkan setiap sebutan yang diberikan dalam bentuk punca kuasa n bagi a. Kita perhatikan 125 kuasa 1/5 punca kuasa 5 bagi 125. Seterusnya b 256 kuasa 1/8 bermaksud punca kuasa 8 bagi 256. C negatif seribu kuasa satu per tiga. Sama dengan punca kuasa tiga bagi negatif seribu. Dan akhir sekali, N kuasa satu per dua belas adalah sama dengan punca kuasa dua belas bagi N. Seterusnya, kita perhatikan A kuasa M, A kuasa MN boleh kita tuliskan dalam bentuk a kuasa m kuasa n. Ini yang kita dah bincangkan sebelum ni. Begitu juga dengan punca kuasa n bagi a kuasa 1 adalah sama dengan a kuasa 1 per n. Jadi, dalam kes ini kita nak tuliskan pula a kuasa mn ini sebenarnya boleh kita tuliskan kepada bentuk yang lain juga. Iaitu kita boleh tulis dalam bentuk a kuasa m darab dengan A kuasa kan? Eh? A kuasa M kuasa 1 per N. A kuasa 1 per N kuasa M. Punca kuasa N bagi A kuasa M. Dan kurungan punca kuasa N A tutup kurungan kuasa M. Kita tengok contoh yang diberikan di sini. 64 kuasa 2 per 3. Okay. Kita boleh tulis dalam keadaan 64 kuasa 2 kuasa 1 per 3. Ha, kuasa 1 per 3 kita letak kat luar. Seterusnya pula, kita boleh tukarkan 2 dengan 1 per 3 itu. Iaitu 64 ini boleh kita kuasakan dulu dengan 1 per 3 dan kuasa 2 kita letak kat luar. Pun boleh. Dan seterusnya, punca kuasa 3 bagi 64 kuasa 64 kuasa 2. Juga benda yang sama, kita boleh tulis di mana Sekiranya kita buat kurungan iaitu punca kurungan, punca kuasa 3. Bagi 64, hasilnya kita dar, kuasa 2, kita juga dapat 16. Kesemua ni cuba perhatikan, kita akan dapat jawapan yang adalah sama dengan 16. Jadi, kesimpulannya daripada aktiviti di atas, didapati bahawa A kuasa M per N boleh ditulis dalam empat bentuk iaitu yang pertama A kuasa M kuasa 1 per N, A kuasa 1 per N, kuasa M, ataupun punca kuasa N, A kuasa M, dan yang terakhir, kurungan punca kuasa N bagi A tutup kurungan kuasa M. Kita telah pun membincangkan tentang penaraban, pembahagian, kuasa, indeks sifar, indeks negatif dan indeks pecahan. Kesemua ini bolehlah kita rangkumkan sebagai hukum indeks hukum indeks ini perlulah kita kuasai dan kita hafal bagi memudahkan kita untuk menyelesaikan soalan yang melibatkan bab indeks